09. And this is our room, 810. Okay, jom room tour. So semasa kami di Jeju, kami stay di dua hotel. So salah satunya di sini, iaitu di Shinshin Hotel Seogwipo. So hotel ni terletak di bandar Seogwipo. Bandar Seogwipo ni bandar kedua terbesar lah selepas Jeju City. So dia terletak di selatan Pulau Jeju. Hotel ni terletak betul-betul dekat tengah pekan. Dekatlah dengan banyaklah tourist attraction yang dekat dengan hotel ni. So bilik yang kami duduk ni bilik family twin ocean view. Bilik dia lebih kurang 300 square feet. So ini Swiss untuk lampu dan juga aircon. Agak canggih. So ada TV. TV dia banyak sangat channel. Memang banyak ni lah. Memang negara entertainment lah kan. Banyak sangat channel. Tekan-tekan tu memang tak jumpa, tak tahu nak tengok apa. So bilik kami terletak di tingkat 8. View menghadap laut. Memang cantik lah. Tak ada blocking apa semua. So katil ada 2. Satu katil single dan satu katil double. So kat tepi tu ada closet. So kami letak semua luggage kami dalam tu. So ada mesin basuh. Tapi mesin basuh ni tak ada dryer. So kami guna jugalah mesin basuh ni sekali pada hari yang ketiga kami kat sini. Kat tepi tu ada drying rack lah. Kalau tarik keluar tu ada macam ampaian kecil lah. So boleh sangkut baju kat situ lah. Okay, bilik air dia kemas dan bersih. Adalah shampoo, gel mandi semua ada. Air dia pun laju dan sejuk. So kalau siapa yang suka mandi sejuk tu best lah. So masa kami datang ni musim sama. Bila balik je daripada aktiviti luar tu, dapat mandi memang segar lah badan. So fridge dia ada 2 pintu, agak besar. Atas tu ialah freezer dia. Tapi malangnya bilik ni tak ada dapur, so tak boleh masak. So macam tak ada kegunaan jugalah fridge ni. Okay, ini dekat luar hotel. So hotel ni dekatlah dengan convenience store. Kat belah depan sana ada 7E. Okay, kalau korang drive, korang boleh parking dekat underground parking, tapi limited spaces. Ataupun korang boleh parking kat tepi-tepi jalan ni lah. Kat tepi ni pula ada CU Mart. So biasa saya pagi-pagi selalu beli kopi lah kat sini. Ataupun korang boleh parking kereta kat tepi ni. Ni parking free jugalah, parking hotel.